pada bulan 10 tahun lepas berjaya collect sales total untuk rumah under construction 2.4 juta ringgit. Oh my god! Wow! So honestly, that was one of the proudest moment for me, for my own personal achievement too. It was a happy moment for me and my family. Hai, assalamualaikum semua. Saya Syamin Rosan, berusia 21 tahun dan kini berkhidmat sebagai seorang real estate negotiator di area property Sdn Bhd. Okay, so perjalanan Min bermula agak awal, right after SPM, seperti apa yang telah dicadangkan oleh ibu Min untuk Min sambung pengajian dalam bidang real estate. Min ikut kata ibu Min, dan selepas mendapat sijil yang berkait dengan real estate, Min terus mengambil keputusan untuk straight away sambung menjadikan real estate negotiator sebagai career Min. Dan Min nak cabar diri Min untuk keluarkan potensi diri, sebab Min yakin that dalam diri setiap manusia kita ada potensi yang sangat besar hanya jika kita ada dua perkara, patience and persistence. Moving forward, selepas diterima menjadi seorang real estate negotiator di RLT, that's when Min start building and develop skills seperti skills bercakap dengan umum. Sebab kalau sebelum ni memang berketar-ketar jugalah nak bercakap dengan orang. The first few months memang lah I was lost, tapi I was not completely lost. I was just in the phase of figuring out cara dan strategi yang saya perlu lakukan. So dengan support, doa daripada ibu dan ahli keluarga yang lain, alhamdulillah Min maintain di dalam kerjaya tu. Walaupun time tu tak ada result pun, the first few months there were no result, melainkan result di mana Min lebih seronok untuk bercakap dengan orang. Okay, that's during those first few months tu lah yang Min jumpa yang, oh, this is my passion. Doing sales is my passion. Meeting people is my passion. So I stayed. Then after a few thoughts of self-improvement, I went to classes dan belajar dan menuntut ilmu daripada ibu saya sendiri, dan juga menuntut ilmu daripada leader-leader di RLT dan run-run yang berjaya di RLT. So after a few months, Min dapat a bit of a grip. Pada bulan 10 tahun lepas berjaya collect sales total untuk rumah under construction 2.4 juta ringgit. Ladies and gentlemen, lastly the legend, top achiever, new development for the month of October 2019. Beliau berjaya mengumpulkan accumulated a commission of 36,000 ringgit, berjaya menjual new development sebanyak 2.4 juta member. Dan siapakah beliau, tuan-tuan dan puan-puan? Put your hands together and make some noise for Wan Nur Syahmin Syafika binti Wan Roslan. Cik Wan Nur Syahmin Syafika binti Wan Roslan again. So honestly, that was one of the proudest moment for me, for my own personal achievement too. It was a happy moment for me and my family. And so right afterwards, kekalkan momentum tu, dan Min berjaya di bulan 1 dan 2 hari tu berjaya collect total sales of 10 juta ringgit. To me, every day is a learning process, and even now Min still of course belajar untuk tahu lebih banyak lagi. Okay, sebab I suka dengan satu quote yang Min selalu dengar berbunyi, dia adalah, "You don't come this far to only come this far." And I like that. So every day is a learning process, and I am still on my way to improve. Dan tujuan video ni adalah untuk memberitahu kepada rakan-rakan semua yang sedang masih mencari-cari kerjaya apa yang nak pursue, especially those yang macam Min, XPM graduates. Try in this property line, masuk dulu dan kita akan belajar kemudian. Because that's what I did. Masuk dulu, then afterwards baru kita fikirkan tentang strategi dan macam mana cara nak buat. So I think that is all from Min. Saya doakan semua yang tengok ni
jumpa passion dan jumpa perkara yang anda suka dan cinta lakukan seperti mana Min, sebab bertuahlah orang yang dapat buat apa yang dicintakan.